Oke. Bab 3 algoritma latihan aktiviti berfikir 3.3. Sudoku dan carta alih yang melibatkan struktur kawalan ulangan. Menerangkan sebab pemilihan bagi jenis gelong yang digunakan dan algoritma dalam bentuk carta alih dan pseudocode. 1. Bangkit tubi. Struktur kawalan ulangan yang digunakan ialah struktur kawalan 4 kerana ia dilaksanakan berdasarkan pembilang yang telah ditetapkan iaitu 10. Pseudocode bangkit tubi. Mula, baring di atas lantai, bengkok kedua-dua belah kaki, setkan pembilang kepada 1 untuk pembilang bersamaan 1 hingga 10. Bangkit tubi, tambah 1 kepada pembilang. Tamat. Carta alih bangkit tubi. Mula, baring di atas lantai, bengkok kedua-dua belah kaki, setkan pembilang bersamaan 1, pembilang kurang 10, bangkit tubi, pembilang bersamaan pembilang tambah 1, tamat. 2. Naik turun bangku. Sebab pemilihan, struktur kawalan ulangan yang digunakan ialah while kerana syarat yang diuji adalah benar. Sudoku naik turun bangku. Mula, berdiri tegak, setkan nilai N. Selagi naik turun bangku, paparkan nilai N. Tambah nilai N bersamaan 1. Tamat selagi, tamat. Carta alih naik turun bangku. Mula, berdiri tegak, naik turun bangku, paparkan nilai N. N bersamaan N tambah 1, tamat. 3. Tekan tubi. Lakukan seberapa banyak kali yang boleh, tetapi sekurang-kurangnya sekali. Jenis struktur kawalan ulangan yang digunakan ialah struktur kawalan ulang sehingga repeat until. Kami memilih struktur kawalan ini kerana ia melaksanakan satu langkah atau satu set langkah secara berulang-ulang sehingga syarat yang diuji adalah benar. Pseudocode tekan tubi. Mula, tekan tubi. Setkan nilai N bersamaan 1. Ulang. Paparkan nilai N. Tambah nilai N bersamaan 1. Sehingga cukup tekan tubi. Tamat. Carta alih tekan tubi. Mula, tekan tubi. Setkan nilai N bersamaan 1. Paparkan nilai dalam N. Tambah nilai N bersamaan 1. Cukup tekan tubi. Jika ya, tamat. Jika tidak, kembali kepada setkan nilai N bersamaan 1. Apa yang telah kita pelajari pada tajuk ini? Kesimpulannya, struktur kawalan ulangan ada pelbagai jenis bergantung kepada cara pengulangan langkah dalam algoritma. Antara struktur kawalan ulangan yang sering digunakan dan wajib kita ingat ialah struktur kawalan untuk for, struktur kawalan selagi while, dan struktur kawalan ulang sehingga repeat until. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.